Hari ni kita nak cuba sinkan video antara GoPro, phone, external mic. Manalah tahu boleh pakai. Dekat right kan, audio dia okey. Kalau audio okey, maknanya jimat sikit saja. Tak perlu beli mic adapter yang mengarut yang harga $200 lebih tu. Tak termasuk mic lagi, nak dekat lagi. Okey. Alright, test, test, test. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Woo! Okay, macam mana bunyi luar, bunyi luar. This is a 1 minute video. This is 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute video. Oh. Safe.